Kinabalu Podcast would like to wish you all Merry Christmas and a Happy New Year. See you guys in 2023. Kihoy! Ya, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Almari & Co. Yes, dapatkan pakaian-pakaian berjenama dan yang stylo, Ya. pre-love dan juga yang baru daripada Almari & Co di talian 016 Ya. 846 Aha. 8093. Dan untuk mengetahui dengan detail-detail dan baju-baju lah dia punya, orang bilang, katalog, boleh masuk dan join group dengan mendial nombor itu tadi. Jangan ke mana-mana, kita terus ke part yang kedua. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling ini tidak kurang. Sama nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi pancaan lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up dengan podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao bella ciao, ciao bella ciao. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Dan saya Kenny. Boring sudah dorang mau tahu kita siapa. Kita mau kasih tahu juga. Ya, Kita saya sudah Kenny. Kita sudah season 10, masih lagi mau kasih tahu orang. Itulah, banyak pendengar baru bah. Ya, banyak pendengar baru. Thank you yang pendengar baru. Thank you kepada followers di TikTok juga. Ya. We are reaching to 12k, is it? 13 sudah bah. 13,000 sudah. 13.1k. 13,000 followers di TikTok. Yes. With more than 1 million views in total. And also more than berapa, I think 90k likes now. 90k likes lebih sudah. Wow, what an Wow. achievement. Yes. Ini kalau kira dalam Liga Super dia sudah Sabah top 4 lah Terengganu. Sebab JDT ada apa? Susah mau kasih kerana JDT. Kita bersama lagi dengan Tuan Janasib Tamingan, Ketua Pengadil ataupun pengurusi pengadil bola sepak Kota Marudu. Ya tuan. Selamat datang ke studio Tuan Janasib. Tadi di first part kita ada cerita pasal macam mana dia punya cerita perjalanan dia lah. Sebelum kita cerita pasal apa kes ataupun hooligan punya cases in issues berlaku di Padang ni, saya mau tahu itu training itself tuan. Masa tuan ambil sebab banyak training yang berlaku dan saya percaya juga ada berlaku atau orang bilang orang panggil refresher punya training yang untuk ingat balik, untuk kasih tengok tu fitness balik dalam 6 bulan kan, saya pun tidak tahu, mungkin setahun sekali, I don't know. Jadi tuan boleh cerita macam mana yang fitness, yang soalan tu kita tahu lah, undang-undang apa semua tu kita tahu lah, itu mana-mana pun apa ni orang bilang exam Black and white lah. Tapi kalau kita mau tahu yang fitness tu tuan, apa dia bagi tu, apa dia punya apa ni orang bilang ujian fitness test dia. Okey, menjadi seorang pengadil juga perlu fit. Okay. So ada fitness FAM bagi pengadil. Okay. So fitness dia untuk endurance, untuk endurance maksud dia ketahanan fisikal lah. So sekurang-kurangnya kita berlari 30 menit. 30 menit itu di bawah 5 km. Lebih kurang dalam 5 km lah. Wih, gila. 30 menit. Wih. Berapa kilometer? 5 kilometer mesti di bawah 30 minit. Saya punya 30 minit. Saya rasa if I'm mistaken lah. If I'm mistaken nanti saya ambil 30 minit dalam less than 2 km. Less than 2 km, tapi very slow jog lah. Kadang-kadang berjalan lagi sekejap lah. Very slow jog lah. Kalau dalam 30 minit I can only reach that 2 km or begitu. Gila lah. Oh wow. So kalau begitu face dia agak laju jugalah. Yalah. Lebih kurang dalam sekitar 5.5 lah. Oh yo. Boleh tahan no. Ya So, average. kalau lebih kurang phase 6 pun kira masih okey lah. Phase 6 lah. Kalau 5 km 30 menit lah. 30 menit lah. Kalau Selain saya, daripada itu tuan, apa lagi dia punya training? Apa lagi dia punya fitness test? Maksud saya ni untuk endurance, ketahanan fizikal ni kita akan ambil training inilah. Okay. So kita kena jogging untuk membiasakan fizikal kita sentiasa berlari dalam 30 menit. Maintain Ini adalah paling minimal lah 30 menit. So kalau kau mau lagi fit, kau kena lebih lah. Kau pergi 40 menit ke
Tapi masa itu selalu saya akan ambil lebih kurang dalam 1 jam slow jog ambil untuk membiasakan lah. Dalam padang ini pun kadang-kadang bukan kita main dalam 90 menit saja. So kadang-kadang bila ada tournament yang macam sampai 120 menit tambahan. Extra time. So maksud dia 120 menit itu dia 1 jam lebih lah. Ya berlari saya tu. Ya. So kita kena ambil lah lebih. Biar lebih jangan kurang. Nanti dalam padang tuh kita kejar bola-bola kan. Betul juga. Nah, so itu untuk endurance. So FA akan menyediakan setahun sekali itu untuk ujian kecerdasan pengadil. Ujian kecerdasan. So dia punya sistem dia berlari, jalan kaki, berlari dan jalan kaki. Wow. So untuk yang dia ada interval, interval, and ada speed lah. Maksudnya speed tuh kita buat 6 kali speed, larian 6 kali speed tuh di bawah 6 saat, 40 meter. 6 saat dalam 40 meter. 40 meter tuh 6 saat. Di bawah 6 saat. Saya tidak dapat buat kalau itu. 40 meter. So kita kena buat 6 kali lah. Kalau gagal sekali dia akan bagi peluang sekali lagi. Kalau dia gagal lagi, dia tulis lah sudah. Kedua kali itu memang kita sudah out lah tu kira. Out. Alamak. So untuk yang speed ni bila kita gagal yang speed ini untuk interval kita tidak boleh lagi kena ikut lari. So first mesti lulus yang speed ni, and then baru lari lagi untuk interval. Maksudnya tu, interval ni dia lari 75 meter. 75 meter dia berlari 15 saat. 15 saat, and then selepas lari 75 meter. Speed lagi. Selepas tu dia akan jalan kaki. Dalam dulu ini dia pertama sekali dia berjalan kaki 50 meter. Sekarang sistem yang baru nih sekarang nih. Sekarang interval lari 75 meter. And then jalan kaki 25 meter itu dalam 20 saat. 20 saat. Lepas itu berlari lagi. Speed lagi. Lari lagi dalam 75 meter. Dalam 15 saat. So itulah 4 kali dalam satu trek tuh dia kan ada 400 meter. So kita bagi-bagi itulah interval bagi interval dia 4 kali lari. Baru satu round, satu pusingan. Berapa pusingan semuanya? So kita kena lari dalam paling kurang 10 pusingan baru lulus. 10 pusingan baru lulus. 400. Kurang daripada itu out. Kalau kita tidak mampu lagi berlari berarti kita gagal lah. Fail lah terus di sana. Fail terus. Sebab 400 kalau 10 round pemenangan berapa meter? 4 km lah. 4 kilometer. Ya. Aduh. Lebih kurang dalam masa 22 atau 24 menit. Lebih kurang lah masa in total lah. In total lah. Dari 10 pusingan dalam 4 kilometer. Ada yang gagal kan itu? Mestilah banyak lah juga kan. Tidak mencapai. Sedih kalau gitu. Mesti pastikan mau training kena kuat lah sebelum pergi ujian lah. Iya. Faktor makanan juga yang buat orang gagal nih. Sebetulnya ini bentuk training dia ini kita kena mesti ada latihan lah. Kalau tidak latihan kompom tidak boleh pas, tidak boleh lulus. Kira muntai jauh lah keluar. Saya dengar pun saya macam mau pingsan Wow. So selain itu tuan, selain yang lari-lari, ada lagi latihan fitness lain kah? Macam dia suruh pumping kah, dia suruh apa, ada lagi kah? Untuk yang ujian yang diorang bagi itu tidak ada lah. Lebih sejak lah. Itu sejak untuk ujian kecerdasan pengadil sejak. Ada ujian cara meniup whistle kah? Probably nanti dan dengar kan? Ada kan tuan? Ya, selalunya selepas saja ujian kecerdasan tuh, semua pengadil yang dijemput untuk seminar tuh, seminar dia sebenarnya dia jemput kita untuk ujian kecerdasan dan seminar pengadil tahunan.
maksudnya selepas tu dia ada juga practical. Oh, praktikal lagi. Practical di Padang. Oh, okey. Semua pengadil-pengadil lah. Kena panggil lah, tes lah. Semua yang penjaga geresan tu dari praktikal pegang bendera, Okey. tunjuk sana, tunjuk sini mana yang perlu. Okey. Untuk yang pengadil macam mana dia nak tiup whistle, Okey. kedudukan di mana, and then teknik, kedudukan tactical di dalam pedang, Wow. and then cara tiup whistle and bagi cut untuk pemain semua. Oh, boleh bagi kad di muka kah tuan? Ha? Kalau kita angkat tu kad kasih bagi di muka dia. Kasih tayang di muka terus. Tidak boleh lah. Tidak boleh, kan? Kita kena hormat jugalah kali ya. Karena hormat lah, itu maksudnya kita tidak respect lah. Iya kan. Macam kita lah. Macam kasih, macam kita kasih ayam-ayam macam Iya. Cari gaduh. Nah, kau Mira. Nah. Jadi tuan kalau yang tadi macam tiup whistle tu macam mana? Boleh pakai whistle yang RM2.50 kah? Kalau yang mengadil di Padang. Maksudnya bukan tidak boleh, tapi Tidak kualiti ya bunyi dia. tidak quality. Oh, tidak kuat lah dari segi Tidak bunyi gitu. kuat. So nanti dia bilang ya apa macam referee ini tiup whistle pun So itu whistle yang 2.5 tu Out lah. Out lah. out lah. So tuan kalau yang masa meniup tu macam mana dia punya? Ada training diaphragm kah atau tiup dia macam mana tu? Ya, ya, Satu stadium boleh dengar oh. ya tiup whistle ni pun karena ada latihan teknik untuk meniup Meniup, whistle. Ada cara dia meniup whistle sebenarnya. Oh, ada yang begitu. yang disarankan oleh pihak FM lah. Oh. Sebab saya tengok ada orang latihan, saya tengok apa ni whistle orang latihan yang saya terdengar tu hari di Padang di KK. Sekali dia punya bunyi kan macam pip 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 macam lagu. Pula tu. Tidak mustahil lah. Sebab whistle satu bunyi sama. Oh. Itulah saya pikir tadi kan. Oh, okey, saya kaitkan dengan kecergasan dengan tiup whistle. Nanti dia terkapus-kapus. Dia tertiup. Itulah itulah mau latihan. Make sense now. Ya. Logik. Logik. Saya, kalau buat lagu tu lain macam saya tu. Buat konten TikTok tuh. So dorang ajar cara meniup, dorang ajar saya mau tanya tuan, ini kadang-kadang berlaku banyak berlaku, even pernah berlaku juga di Piala Dunia yang saya nampak. Positioning. Ya. Positioning of a referee di Padang tu kadang-kadang pernah macam lawan Korea tu. Korea lawan apa yang boleh kalah, dorang kasih kalah terus Jerman dia masa kan? Ya, Jerman. Sebab dia terpasing terkena keeper tau. Sepatutnya apa yang berlaku di situ, keeper kasih stop ball. Yang saya tahu lah, stop ball dia throw ball lah. Lepas tu dia fair play lah. Jadi yang berlaku situ terkena, dia mengelak tapi dia kasih terus. Oh. Terus kena bagi sama si Son bawa lari, dia supply terus gol. That time. Oh, okay. Okay. So dorang bentel lah yang bekas-bekas pemain. Lepas tu di Astro bentel lah tengah half time tu kan. Oh apa nak bla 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 bla, kenapa begini. So saya mau tanya dari segi positioning tuan ada kena ajar kah di mungkin di kelas kah atau macam mana? Okey, kamu nampaknya dia bilang simulasi. Di mana kamu patut berada? Adakah buat begitu tuan? Ya, memang begitulah. Oh ya, okey. Ya, semasa kita seminar dan dia bagi kita praktikal di Padang. So semua positioning kita dia akan bagilah teknik, cara kedudukan yang paling baik. Maksudnya ini untuk kedudukan tu view kita lebih hampir atau lebih nampak situasi-situasi lah yang berhampiran. Ya. So setiap kedudukan bola itu di mana, contoh lah kedudukan sepakan sudut. Oke, pengadil sepatutnya berada di mana, and then penjaga garisan berada di mana. So untuk memudahkan pengadil lah, memudahkan dia nampak lebih hampir, lebih dekat dengan permainan. I see. So kadang-kadang banyak sudah kan bertabur-tabur sudah kan. Kau mesti mau tinggu di mana kaki, di mana bola apa. You have to. Kadang-kadang itulah yang orang ternampak handball kalau masih belum ada VAR kan, VR kan. Kadang kau nak tahu kaki siapa yang kasih jatuh, kaki siapa, kadang-kadang kawan yang kasih jatuh sendiri tapi dapat penalti. Bergaduh. Untuk dapat penalti kan, simulasi yang sebegini inilah. So itu kan dimaksudkan apa nih?
tactical untuk pengadil itu kata. Iya, tactical kedudukan dia lah, positioning tuh, tactical dia di mana seharusnya dia berada, ketika di mana permainan berada. Oh, I see. Berbalik kepada konsep kepengadilan itu sendirilah. Sebab berlaku juga rasanya dah silap saya awal tahun ni kah atau tahun lalu musim lalu kah yang ada pengadil kena gantung kan Liga Super ataupun itu silap saya Liga Super yang kena gantung. What happened tu? Keputusan macam salah, dia buat keputusan yang salah kan, macam dia bagi penalti kan something, saya lupa Kelantan lawan apa, I forgot. Oh no. Orang banter dan dibawa ke FAM di sidang tertinggi dan orang tengok balik lah tu video. Macam keputusan yang kira macam tidak tepat dan dia kena gantung lah. Tuan ada apa tuan punya pandangan tentang itu isu? Okay. Sebegitu. Ya. Semasa saya jadi pengadil kebangsaan dahulu pun banyak insiden-insiden yang berlaku yang kira insiden yang kita tidak nampak, pengadil tidak nampak lah. Okey. Ada rekan-rekan saya yang terkena hukuman lah. Hukuman gantung beberapa lama lah. Beberapa minggu, beberapa bulan karena mungkin ada insiden mereka yang mereka tidak nampak yang sepatutnya tidak berlaku, tapi terlepas pandang oleh pengadil. So di pihak FM ini pun memang kami masa itu pun siapa-siapa yang buat kesilapan karena merugikan pasukan, apalagi contohlah insiden itu keputusan kita telah kita telah mengubah keputusan. Iya. So dia sepatutnya penalti kita tabal gitulah. Tidak so, adil lah. So FM pun akan memandang berat dengan perkara ini. So dia memberi juga hukuman lah kepada pengadil. Dia memberi penggantungan lah, rehat untuk pengadil. So saya rasa ini sesuai juga lah untuk supaya next. So, dia akan berusaha untuk berhati-hati. Buat lebih bagus lagi lah. Lebih bagus lah. Sebetulnya kasihan juga pasukan lah. Pasukan ini pun banyak berbelanja lah. Ya betul. Kos bukan murah kan. Ya. So pasukan ini mengharapkan keputusan yang adil lah, kan? Keputusan yang adil. Jika saya di pihak pasukan juga pun mungkin saya pun mau kan keadilan juga lah, betul. keadilan. Ya betul. Kalau kita yakin dengan apa yang kita nampak dan rasanya itu betul, kita boleh fight dan tengok macam mana lah. Ikut saluran yang betul lah. Buat surat, bagi contoh apa yang berlaku dan sebagainya. Kena panggil, kita bagi tahu. Dan fight lah if you can still fight, because betul belanja bukan senang-senang. Bukan ratus-ratus ringgit, ribu. Training lagi apa semua kan, dan berlaku pula begitu. So hukuman-hukuman begini saya rasa bukan di Malaysia saja, banyak berlaku di IPL, mana-mana pun berlaku kesilapan kan. Cuma dari segi pihak pengadil itu sendiri pun macam tu cakap tadi, lebih baguslah kalau dorang, bukan bilang lebih bagus, maksudnya untuk dorang lebih berwaspada lah di game-game yang seterusnya. Bagi saya macam keputusan-keputusan, bagi saya integriti kepengadilan ini sangat penting dan sangat tinggi. Dan keputusan tu memang tepat-tepat apa yang berlaku yang saya nampak lah. Kebanyakan pengadil, sebab kadang-kadang apabila berlaku sesuatu insiden di padang, kapten akan datang, dua-dua kapten akan datang, tapi gini-gini apa dia mau tahu apa argument, apa yang berlaku. Tadi sepatutnya dia kenapa dia tidak dapat, yang saya buat dia pula dapat kan, dia tidak dapat, lebih kurang gitu kan. Jadi selalunya pengadil, kita nampak pengadil di padang, okay, back, no, okay, go. Tapi kadang-kadang kita mau tahu apa pengadil mau cakap, kenapa dia bagi begitu, Pak. Kadang-kadang saya pernah nampak juga banyak juga berlaku yang pengadil yang kita terkenal lah di IPL ataupun di La Liga atau mana-mana. Dia akan macam, dia akan bercakap, dia panggil dua, okay, apa yang berlaku tadi, kau begini dan dia begini. Terus macam kapten, iya kan betul juga begitu lah. Dia bagi sebab tidak boleh ambil masa panjang sangat, sebab game is on the game kan. Ya, buang masa nanti. Ya, buang masa nanti kan. So bagi saya pengadil yang begitu, yang bagi tahu apa situasi itu dalam keadaan yang cepat dan
apa keputusan dia tu bagi saya bagus lah. Instead of yang no okay go sebab kita tak tahu apa yang berlaku. Lagi lah orang mau macam mau, apa ni begini ni? Ya. Kasih tahu lah sikit lang. Ini macam di Indonesia lah. Indonesia bagi saya dorang sudah pernah kena gantung FIFA. Berapa tahun dorang kena gantung. Lepas tu dorang dapat balik, dapat main balik apa semua kan. Berlaku lagi. This year saja, if I'm not mistaken, ada 2 yang kena tikam. Satu mati, satu tidak. Aduh, referee. Oh my goodness. Masuk orang fan masuk. Tikam. Ada satu kes lagi cedera, itu pemain terajang pergi muka terus koma. Pun ada juga berlaku di Indonesia lah. Dan yang berlaku yang baru-baru yang mati berapa ramai itu kan. Tapi itu kita tidak tahu lah konspirasi ke teori apa, sebab orang pakai itu gas pembenih mata yang menyebabkan lebih ramai orang mati sebab orang panik, makin lama makin panik, makin berlanggar-langgar apa semua. Dan insiden sebagai orang bilang stampede ni ataupun yang apa dalam bahasa Melayu stampede ni yang saya tidak tahu. Rusuhan tidak dijangka ni yang berhimpit-himpit macam berlaku di Korea hari itu kan. Ya. Itaewon tu ya. Itaewon tu kan. Sudah banyak kali berlaku di stadium runtuh pun pernah berlaku dan sebagainya. Sebab tidak puas hati, lompat-lompat lantas masuk pergi dalam, beramai-ramai di padang. Dan even Malaysia pun dulu pernah diserang Indonesia punya Ultras masa diorang menang lawan di Indonesia masa tu kan. Even misalkan C-Cup, sukan C-Cup, sukan apa tu, saya lupa. Asian Cup or something. Jadi dia sampai kereta kebal masuk. Diorang masuk kereta kebal semua yang supaya tahan tu, kena baling-baling apa semua. Baru-baru ni pun gaduh Terengganu lawan Selangor lawan Terengganu pun boleh tahan juga sampai baling batu, pecah-pecah kereta apa semua. So berbalik kepada integriti pengadil itu sendiri apabila buat keputusan dan sebagainya. Bagi saya kedua-dua pihak, kesemua pihak terutamalah ini Ultras kita tidak dapat kawal. Diorang beli tiket, diorang datang, diorang maki hamun apa diorang mau cakap. Ya, saya bayar pak. Tapi bagi saya kedua-dua pihak, terutamalah yang Ultras dan juga penonton ni, kena ingat yang mengadil tu ada manusia. Keluarga, manusia biasa. Ya. Ada anak bini di rumah. Kau pergi teriak-teriak macam orang tidak maruah kan? Ya Allah. Iyalah. Tapi aku sendiri pun di padang. Oi! Apa itu pengadil? Well, tapi at least kita ada kefahaman tentang ini. Jadi maksudnya tidaklah kita dapat spread itu awareness ataupun kesedaran kepada yang lain, tapi at least kita boleh share di podcast kita. Orang boleh dengar. Betul juga. Kadang-kadang orang lupa. Diorang bukan main lagi. Kadang-kadang diorang ngamam tu bola pergi luar, ngamam tu pengadil di tepi gitu kan, diorang kasih pantat begini di di gate di kan ada pagar-pagar. I do remember that time man. During Sabah punya masa, zaman I think Muhammad Jaya Kasim punya masa, ngamam tu bola pergi sini, diorang turun kasih pantat begitu. Budunya. Alamak. Speaking of which, saya pernah dengar dulu di Likas, apa tu Stadium Likas. Memang pernah berlaku rusuhan kan? Bola sepak. Pernah kan? Sampai diorang kasih tulak-tulak lagi tu. Yes. Ya, rubuh. Saya kenal satu kawan tu, dialah antara orang dia yang pergi kasih menolak. tahu polis sekarang, tangkap. tulak, boom, jatuh. Ya, jatuh tu. Jatuh pagar. Jatuh pagar. Lari dia. Ya. Lari bertapuk di Tanjung Lipat. Kadang-kadang sekarang dah mau mengaku lah. Sekarang baru dia kasih tahu lah cerita beberapa bulan yang lalu. Kami dulu ada begini nih, kasih runtuh. Kami baik tu bilang. Sekarang kau beranilah cakap bilang kalau dulu nama dia janganlah. Itu cerita lama lah. Itu macam FA Cup kah mesti kena sampai begitu tu. Saya lupa sudah ya. 90s 96 or something Ya. Lebih kurang kan? Lama sudah pula tu. Lama sudah. Tahun 90-an lah. Ya. Lepas tu dorong stop. Dorong terus pembaik pulihan, main di Stadium Penampang semua sama kan masa tu. Ya, dorong main di Stadium Penampang, so dorong terus mau kasih bagus supaya padang alang-alang dorong kasih make lampu limpah apa semua dorong masa tu, terus take time lah, kasih rehat. Refurbish lah. Ya, refurbish lah, tapi sama aja gitu. Tapi ada penambahbaikan sekarang lah. Sabah FC sekarang. Tuan punya pandangan tentang masa TMJ pegang Presiden FM, dia sempat pegang kan satu kali. Masa dia Presiden FM tu, dia yang fight untuk semua klub-klub ni ataupun semua persatuan ni menjadi klub.
agar dia lebih economical. Yes. Dia jana kewangan dan juga dia ke satu level yang lebih tinggi dari segi profesionalism bola sepak. Tuan punya pandangan terhadap itu apa tuan? Ya, memang saya amat setuju lah. And then satu kemajuan lah, bermula dari kemajuan lah untuk pembangunan bola sepak di Malaysia. So saya ingat ini adalah untuk yang untuk memajukan bola sepak, ini adalah salah satu lah untuk dia punya alat tuju lah. Untuk memajukan bola sepak. So sekarang ini pun akhirnya bola sepak di Malaysia ini pun sudah ada meningkat lah. Ya, betul. Baik. Kita nampak peningkatan dan kita sangat suka lah dia punya industri sekarang. Nampak klasi sikit. Ya, nampak ada kelas sikit. Orang pun staff sudah buat pitch. Orang bilang orang training stuff lah, changing room lah, letak LED lah, buat bus lah, baju pun orang punya kasih keluar baju pun ada launching dan sebagainya. Ya, macam setaraf dengan English League lah. Malaysia punya kah ini? We're gonna take a short break. We'll be right back right after this di part yang ketiga bercerita dengan Tuan Janasip Tamingan ini, pengurusi pengadil bola sepak Kota Marudu dan juga pengalaman dalam bola sepak. Mungkin part yang ketiga ni kita mau cerita banyak tentang dia punya apa yang berlaku lah, yang pernah berlaku dan pengalaman dia lah kan. Ya, kalau Tuan sudi ceritakan. Oh, of course. Pelajar kami adalah Almari & Co. Ya, dapatkan pakaian berjenama dan stylo pre-love dan juga baru, dan sekali lagi tiada jersey ya dalam dia. Daripada Almari & Co di talian 016-846-8093. Iya, untuk mengetahui dengan lebih lanjut dia punya katalog dan baju-baju apa yang ada, boleh dial to number dan join dia punya group. Jangan kemana-mana, kita akan kembali selepas ini. Ya. Hi, I'm Emily and I'm from the Malaysian football team. You're listening to Kinabalu Podcast, the #1 podcast in Sabah.